السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله kita baca suratul kahfi, sambung suratul kahfi ayat 83. Suratul kahfi ayat 83 bawah deh, muka surat 302. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن القرنين. ويسألونك عن القرنين. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا. فأتبع سببا. حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة. حتى وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قلنا يا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه. قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. قال أما من ظلم وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى. وأما
وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض إن يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا فهل نجعل لك خرجا على تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني قال ما مكنني ربي فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا
حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروه وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة ربي قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا كان وعد ربي حقا وكان وعد ربي حقا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ويسألونك ونبس wa ogaras wa dia muncul dulu kita tulis huruf wa kan muncul atas daripada atas tu bawah maksudnya wa dia tuang ke depan kan kita tulis kan wa kan maksudnya wa muncul ke atas tu bawah wa dengan wa wa jumlah wa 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 yas wa ya ya yas yes. Natakah huruf sin dah? Yes. Huruf sin lidah kita duduk bawah lah. Ni gigi kita, ni gigi bawah, lidah. Dia menghala ke arah gigi bawah. Yes. Kalau lidah tu pergi luar, yes. Ah tu sah. Wa yas'alunaka. Hamzah jelas. Huruf hamzah kan dia tunjuk pala tu, ha, tu tunjuk isu tekan dia pangkal tekok kecil dia. Ha, tu tunjuk umbi dia situ. Huruf hamzah dia. Kecil tu, kecil. Maksudnya kalau huruf ain besar. Hamzah kecil. Tulis sel kan? Huruf hamzah kecil, pala dia saja. Kalau ain tulis besar sikit. Ain tu isu buka luas sikit tekok. Kalau hamzah spek sikit kalau ya'malu ada baca wa yas'alu dia buka luah tekak jadi hamzah jadi ain wa yas'alu wa yas'al jangan buka luah tekak dah wa yas'alunaka an tu a tengah tekak a kalau hamzah bawa a kalau a tu hidung a memati bertemu dengan zal. Zal hujung lidah. Hujung lidah bertemu tubik lidah kan. Hujung lidah tubik sikit. Zal. Jadi kita nak sebut nun mati bertemu dengan zal, ikhfa dia tu nunggulah nak tunggu nak tubik. Anzi. Okay, lidah kita tu nanti tunggu, tunggu. Atau ikhfa tu tunggu dah. Anzi tubik. Al-zil qarnai zil qa qa dengan zil qa kas qa akak lelangi belakang qa ya qa tu kas an qa al-zil qarnaini qul sama juga dengan kul kul tu kas dah qul qul sa'atlu Ta ni dia bila dia mati kita mula-mula kena break dulu jangan lepas lagi angin
Kalau lepas lalu angin jadi jadi rakhawah. Dia syiddah-syiddah ni dia kemah dulu suara. Break dia tak bunyi suara. Oh syiddah. Kalau sembuh lalu dia jadi rakhawah, jadi tafasyi pula sembuh lah. Saat tak saya gitu. Qul sa'at. Ha dia at kemah dulu syiddah baru tu bagi angin. Qul sa'at. Dengan qul sa'at tu sembuh. Qul sa'at lu alaikum. Dengung di situ alaikum. Mim atif tu dengan mim idgham alaikum minhu dhik tu bagi lidah dhik. Sama lah dhik. Kalau dhik tu sembuh. Dhik ra ra. Jangan mucung lah dhik ru. Tak jadi. Sebab apa tali waktu itu zikru. Ada orang baca zikru. Ada orang takbir sebelah hamba kan. Waktu parti. Mungkin sini, sini hamba siapa lewat tak dengar orang takbir dah. Surah Pak Ambo lah, masjid kasar. Allah bunyi. Allah gulung. Bukan lagu tu dah. Dia bila kita buka fathah. Bagi dia sebut bagi fathah. Fathah-fathah ni makna apa? Allahumma inni as'aluka. Kalau kita masuk ni Allahumma ftahli abwaba rahmati. Allah, Allah, ya Allah buka lah. Kena buka mulut. Buka ni tu buka kalau kalau tinggi buka juga. Isti'allah lah ke mana? Kalau A ni lidah kita lurus tepat lidah kita lurus. Kalau kalau isti'adat belakang lidah tu kita congek. Belakang lidah. Tapi tidak patu bagi depan menghampiri bagi depan eh. Tu bagi depan. Bagi depan mucung. Tidak menjaga mucung dah. Zikra. Biasa lah. Zikra. Orang eja betul dah dah. Tidak eja dengan O. Eja rumi dah. Zikra. Tidak eja dengan O. Kalau eja dengan O, jadi zikra. Mana dah? Gila. Inna gunnah di situ kena jaga. Belum jangan logak dah. Kita banyak ke logak lah. Logak. Hak lain tu ikhfa boleh kira. Hak gunnah wajib al gunnah ni. Apa? Inna inna a'tayna kal kautsar. Inna inna ni logak. Tunggu tunggu dua harakat. Semua dengung kena tunggu. Harkatai. Sebab apa kena tunggu? Sebab huruf tu kita kena dia sebenarnya innana dua. Sesungguhnya kami innana. Inna ni asalnya innana, sesungguhnya kami. Dia dua butir nun tu asalnya. Nun dua butir. Tapi nun pertama masuk dalam nun kedua. Tinggasa. Tinggasa pun kena kekal lah. Qadar dua tu. Kalau inna jadi so. Inna makanna. Makanna lahu. Fi. Fi. Masuk bibir bawah gigi. Fi. Jangan pi lah. Kalau pi. Pi. Tu bibir bertemu bibir. Ni bibir masuk bawah gigi. Fi. Fil air. Nipiskan. Fil air. Ni fil air. Biasanya kita jadi tebal. Fil ardi. Sebab roh tebal. Dok tebal. Jadi kita hamzah pun tebal juga. Tak tebal lah. Hak tebalnya roh. Dengan dok. Deh. Hamzah nipis. Fil air. Fil ardi. Fil ardi. Fil ardi. Fil ardi.
وَآتَيْنَاهُ مِنْ dengung di situ مِنْ hatu ikhfa. Sebab apa kena dua harakat? Sebab nun tetap ada walaupun nak sebut kaf kan. Kita samarkan huruf nun tu, ikhfa-ikhfa ni kita samarkan. Samarkan asalnya nun tu hujung lidah kan. Kaf belakang. Dia jauh sangat nun dengan kaf. Jadi kita samarkan ming. Biar tapi kena tunggulah. Ming dua harakat. Ming kulli sya sembuhkan. Sya huruf syin. Tafashi. Syai'in sababa sababa. Fa'atba'a sababa. Huruf apa sebut dah? Amu tak boleh dah kan? Hatta idha balagh. Idha tu mi lidah. Idha. Yang idha tu zair eh. Idha balagh. Balagh. Gha. Gha ni ujung lidah. Ujung tekak. Seperti kita nak buat lah. Nak buat kau. Gha. Kalau gha. Waktu kita ada sangat. Kalau gha. Ha tu. Luar eh. Hatta idha balagh ma nipis rin rin tebal. Ma. Ada orang ajar mal. Ha tu tak tepat. Ghairil maldu tak boleh jadi gitu huruf ghair isti'la. Mana maldu mau. Hatta idha balagha maghrib asy-syamsi. Sya sembuh syamsi wajadaha taghrubu fi 'ainin. Kamu tahu lihat dah huruf hamas bodoh apa tahu lihat dah. Hamiatin jaga pedas dia. Hamiatin dengung idgham ma'al gunnah. Idgham ma'al gunnah. Nun tanwin tu masuk dalam waw. Ha, jadi kena tunggulah dua harakat. Jangan ma'al hamiatin wa tasir gitu. Tidak, kalau kita tinggal dengung maknanya kita meninggalkan satu huruf. Gabih huruf hak ketiga. Tanwin tu. Asalnya ada tanwin di situ. Nun. Hamiatin kan? Nun lah. Tanwin-tanwin ini nun lah. Hamiatin. Jadi, kalau kita hamiatin wa. Maksudnya, dia ada dua benda. Pertama sekali, kita kena masuk hidung. Hamiatin. Masuk hidung. Kalau tak masuk hidung, sifat nun. Nun ni dalam hidung. Okay. Nun dalam hidung. Sebab itu hidung kena masuk hidung. Ada juga orang baca hamiatiu dalam mulut. Nah, itu tak tepat juga. Tak masuk hidung. Kalau hami kalau hamiatiu itu awal sangat. Tak masuk tu. Tak masuknya nun. Nah, hamiatiu masuk hidung. Kena tunggu dua harakat. Hamiatiu wa wajada'in daha qauma qa ya deh qauma ha maksud bodoh mata boleh lah qulna ya dzal qarnain imma dengum am an tu'adziba wa imma an tattakhi khi jaga huruf kha. Huruf kha ni isti'la tetapi apabila kita bagi bawah huruf isti'la, isti'la ni belakang kan? Qa, fa, kha. Tapi ketika baris bawah, kita kena tarik tepat. Khi. Ha, dia kurang sikit. Ha, bunyi kha tu. Al-tattakhi. Ha, tak jadi. Al-tattakhi. Khi. Ha, tetapi tetap di belakang tu berfungsi lah. Depan tarik. Al-tattakhi. Ha. Kita punya king kita ni. An tattakhidha fihim husna. Apa dah? Mari nak ingat. Dua ayat ni. Qala amma mawza. Rufa ni pastikan tu bila dah. Ada juga orang baca. Qala amma man zalama. Dia kacik gigi. Dia rufa ni dia menghampiri zal sebenarnya. Deh. Bukan zai. Kalau kacik gigi tu zai. Deh. Jangan kacik gigi. Nanti bila dah.
قال أما من من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا. أما تقول لها موسم الدهرين. وأما من آمن وعمل صالحا. صالحا قال رؤساء. رؤساء ني pastikan ujung lidah tu ke bawah. Bawah gigi, menghampiri gigi. Seperti sin lah. Sa, so. Tengah lidah berperanan. Ujung lidah menghampiri gigi bawah. Tengah lidah ada gelok. Gelok tu tujuan apa? Supaya angin kita ni terkumpul dalam mulut. Angin kita tu lubang-lubang tengah besar tu. Huruf sa, ta, za, ba. Pak putih huruf kan? Dia ada lubang tengah tu. Tu fungsi dia. Nak ayat kata angin tu terkumpul tengah. Tengah apa? Tengah mulut lah. Pak lah. Sa, ta, za, ba, tu. Wa amila sa. Jangan so. Tu mucung dah. Dia bagi fathah tak dia mucung. Wa amila sa. Sa. Dua pak dua kerja. Ujung lidah depan. Dan kalau ujung lidah ho, tu bila lidah tadi. Wa amila salihan. Maksud salihan falahu jaza. Huruf zai. Zai ni gigi duduk bawah. Dia tiga huruf gigi duduk lidah duduk bawah ni. Jadi huruf sin, sad dengan zai. Tu bila lidah tiga juga. Fa, zal dengan wa. Falahu jaza. Dia huruf zai ni tidak guna gigi dah. Sebab tu kalau tak ada gigi pun sebenarnya boleh sebut huruf zai sini. Tak ada gigi pun guna gusi. Tapi kalau ada gigi, masalahnya biasa gigi ada setengah. Gigi ada setengah, tak ada gigi setengah. Itu jadi tobek. Jadi tak bela. Itu tak apalah. Kalau ada gigi langsung sebenarnya pula. Tak apalah itu. Bagi tak ada setengah ni. Falahu jaza. Ni kita tepi lidah jaza. Tepi lidah tu. Banyak kawan kita ni. Huruf zal lama tengok orang tua-tua lah. Orang muda-muda lain pula. Orang muda-muda zai belaka. Orang tua-tua zal belaka. Gitu. Tapi ini dah belaka. Falahu jaza'anil husna. Wasanakulu lahu min amrina. Min anipis. Min amrina yusra. Thumma at. Ba'asabana. Sekat tu lah. Ambah hurah sekat tu. Tapi dia mau baca berapi lah ayat. Sekat tu masih. Silakan.